Pada katanya uraian yang pertama pada pengenalan agama. Hukum kuasa dengan uraian yang pertama pada pengenalan agama. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ilmihi fid darain ya rabbal alamin. Uraian yang pertama pada pengenalan agama. Bermula agama itu ialah ibarat, yakni satu tuturan dan cakapan daripada sekumpulan dan perhimpunan undang-undang yang datang daripada Allah Ta'ala ke atas Rasul supaya menyampaikan akan dia kepada umat manusia. Atau dikatakan agama itu ialah terkenal kepada segala undang-undang yang datang daripada Allah Ta'ala kepada Rasul-Rasul, kemudian menyampaikan mereka itu akan segala umat. Baik, jadi katanya huraian yang pertama pada pengenalan agama. Dia sebut kata huraian pertama maknanya selepas daripada ini ada huraian yang lain. Sebab apa pengarah kita ni, Syed Abdul Aziz, dia mulakan pengenalan dia dengan mengatakan agama. Sebab pun, kerana susunnya yang dia buat dalam kita ni mengikut seperti mana ia diminta oleh sahabat-sahabat dia. Dulu di awal mukadimah dulu, pengarah kita ada menyatakan ba'is. Dia panggil perkara yang menyebabkan dia mengarah kita. Apa sebab? Apa sebab pengarah kita ni Abdul Aziz dia karah kita Al-Misbahul Munir? Apa sebab? Dia sebut dulu kerana permintaan daripada kawan-kawanku, kata dia. Siapa kawan-kawanku? Yakni kena kepada anak-anak murid dia. Dia bahasakan kepada anak murid dengan kawan-kawanku. Bapa tu isyarat kata hubungi di antara dia dengan anak murid dia cukup rapat. Hubungi di antara murid dan guru cukup rapat. Sehingga guru tadi terasa anak murid seperti sahabat-sahabat. Lalu di antara permintaan sahabat-sahabat ataupun kawan-kawan dia tadi minta Syed Abdul Aziz pengarah kita ni buat satu risalah. Apa risalah? Dia panggil beberapa tulang kertas yang sedikit, itu kita panggil risalah. Adapun kitab, beberapa tulang kertas yang banyak, dia panggil kitab asal. Tapi kita panggil kitab semua, tak kira ni kitab semua. Tak apa, tak salah. Kenapa tak salah? Jadi sahabat-sahabat ataupun anak-anak murid bagi pengarah kita minta pengarah kita ni buat satu risalah. Apa nak dalam tu? Pertama sekali sebut, cuba nyatakan terangkan apa makna agama. Pertama sekali minta sebut dalam risalah ni apa makna agama. Yang keduanya nyatakan rukun kita, rukun Islam, rukun iman dan rukun ihsan. Selepas daripada itu, minta pula nyatakan, huraikan dalam risalah tersebut hukum syarak, hukum adat dan hukum akal. Selepas daripada minta, pengarah ini buat satu risalah, huraikan dalam risalah tadi, pertama tentang agama, apa makna agama. Yang keduanya, apa itu hukum Islam, apa itu hukum iman, apa itu hukum ihsan. Lepas daripada itu, cuba nyatakan hukum syarak. Dan terangkan kepada kami hukum adat. Dan nyatakan kepada kami hukum akal. Lepas daripada itu, barulah masuk kepada bahasa sifat 20, iaitu ilmu usuluddin. Sebelum nyatakan sifat-sifat Allah Ta'ala, maka anak-anak murid dia minta nyatakan apa makna agama. Kita sentiasa sebut amali beragama. Kita orang yang beragama, kita kerja. Tapi bila kita tanya apa makna agama, tak tahu lah lalu. Bapa tak tahu tu sebab biasa telajar. Benda bila biasa telajar tak tahu makna lalu. Agama ni semua orang tahu, perkataan agama semua manusia tahu. Tapi apa makna agama sebenarnya? Agama orang tak tahu.
Kalau kita kata demo tak reti iman agama, demo tak beragama, ya marah. Tak ber, tak beragama ke mana apa semua yang sama. Ha, nah, tapi mana agama kita reti. Maka dengan sebab itulah anak-anak murid bagi pengarah kita, minta musannif kita ni nyatakan apa makna agama. Pertamanya, dikenal apa agama. Lepas daripada nyatakan agama, minta pula nyatakan rukun Islam, rukun iman, rukun ihsan. Bapa minta nyata hak ni? Kerana asalnya kebentukan agama ni yang mari daripada rukun Islam, rukun iman dan rukun ihsan. Bila sempurna tiga, maka beragama lah. Mana dalil? Mana dalil kata rukun Islam, iman dan ihsan setengah daripada kebentukan bagi agama? Mana dalil? Tengok bagaimana Jibril AS mari tanya Nabi tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan. Bila tu dia dapat para sahabat. Jibril mari rupa satu manusia. Yang ada dalam jemaah tu siapa? Dalam majlis tu siapa? Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sehingga Umar selepas daripada laki-laki ni mari tanya Nabi, laki-laki ni balik, Umar duk mik dia, siapa laki-laki ni? Umar tak kenal siapa. Sebab apa? Jibril AS mari tanya Nabi, rupa satu manusia. Sehinggalah Nabi tanya Umar, selepas daripada itu Nabi tanya Umar, ya Umar at-Nadri Manisya'il. Wahai Umar, mau tahu ke dok siapa yang tanya kepada itu, ya Umar. Umar dah tengah pening dah. Nah, Umar dah tengah cari dah, siapa laki-laki tiba-tiba Nabi tanya dia, pasal dia boleh. Sebab apa? Bila tak tahu, mesti nak dia wayang. Ada nak? Lalu kata Umar, Allah wa Rasul A'lam. Allah dan Rasul saja mengetahui, ambo tak tahu ya Rasulullah siapa laki-laki itu. Maka kata Nabi, fa innahu Jibril, hak mari itu Jibril ya Umar. Mari bapa, yu'allimakum dinakum, atakum yu'allimakum dinakum, dia datang kepada kita tu sebenarnya Umar, dia nak mengajarkan kepada kamu tentang agama. Malaikat Jibril mari rupa satu manusia, mari tanya Nabi tentang Islam, tentang iman, tentang ihsan. Apa tujuannya? Tujuannya nak mengajar para sahabat tentang agama. Ataku yu'alimakum dinakum, datanya nak semata-mata nak mengajarkan kepada kamu tentang agama. Kalau gitu kebentukan agama ni mari di mana? Mari daripada rukun Islam, iman dan ihsan. Hak Jibril tanya Nabi, ya Muhammad akhbirni anil Islam. Apa? Ya Muhammad akhbirni anil Islam. Ya wahai Muhammad, khabarkan kepada aku tentang Islam. Apa Islam ya Muhammad? Nabi jawab satu persatu, sadaqta, betul ya Muhammad. Dia tanya Nabi, Nabi jawab dia membenar. Umar tengok boleh, fa'ajibna yas'alu wa yusaddiku. Kami hargai laki-laki ni, kata Umar. Dia tanya Nabi, bila Nabi jawab dia membenar. Eh, boleh laki-laki ni. Bah, tanya pula tentang iman, tanya pula tentang ihsan. Rupa-rupanya bertanya Jibril pada Nabi itu nak mengajarkan kepada sahabat. Ajar apa? Ajar tentang agama. Kalau gitu kebentukan agama daripada tiga benda. Pertama, rukun Islam, iman dan ihsan. Sebab itulah disusunnya kitab ni, pertama dia hurah apa makna agama. Selepas daripada itu sebut rukun Islam, rukun iman, rukun ihsan. Apa sebab? Tiga benda ni kebentukan bagi agama. Comel cara dia buat ni. Ha, tengok. Pengarah kita ni dia buat susunnya dia tu bukan saja ni. Dia susun satu-satu bab tu bukan saja tu. Ada kemah dia, ilmu dia tu. Dia buat satu benda dengan cara berilmu. Cuma kita ni baca ni kadang-kadang ada ni. Nak buat apa tengah buat? Sapa atau tak sapa? Tepat dia ni. Hal ni lah ke mana? Kena berguru. Ambil daripada guru. Ambil daripada guru. Balak dapat. Kenapa? Susunnya dia. Baik. Masukkan kita. Jadi kata dia huraian yang pertama pada pengenalan agama. Nak mengerti apa makna agama ni. Kenapa? Kita mengaku ambo orang beragama. Kenapa? Marilah kita pergi. Kenapa? Jalan sana tu. Pakti tak tahu semua ialah ke mana. Kita kata mula segiri hamba beragama. Apa makna beragama ni? Baik, jadi kata dia bermula agama itu. Apa agama? Ialah ibarat. Apa ibarat? Yakni satu tuturan
dan cakapan daripada sekumpulan dan perhimpunan undang-undang yang datang daripada Allah Ta'ala. Oh, rupa-rupanya agama ni kena pada perbualan. Perbualan tentang undang-undang hak mari daripada Allah. Orang duk berapa ramah tu? Oh, dia kecil hak agama tu. Kita akan hal lalu. Apa yang dia kecil bahagian Tuhan? Tak kena orang majar lah. Dah tak? Bunyi kata dia mau dekacik pasal agama, kita tak perlu orang panjang, tak perlu tanya banyak dah. Bukti lah. Apa? Dia mau dekacik pasal bahukun tu, hal tu. Dia panggil agama. Kalau gitu agama ni, dia panggil kena kepada perbualan tentang undek-undek Allah. Berapa undek-undek tu, hal? Satu maklum pada kita. Kita panggil lima. Pertama wajib, yang kedua sunnah ataupun sunnah. Yang ketiganya makruh, yang ketiganya haram, yang keempatnya makruh dan yang kelimanya haram. Ni apa yang undang-undang Tuhan? Lima undang-undang ni. Bila kata sana, ni, sana malam ni ada ceramah agama, dia mempahir tu. Apa? Hidup kecil pasal bab lima pun tak lagi sama mana-mana mesti. Tu mana agama? Ha, dia tak buah hal lain. Dia buah hal, hukum hakikat daripada Allah. Ha, dia panggil beragama. Maksud agama ni perbualan daripada undang-undang Allah Ta'ala. Katanya yang datang daripada Allah Ta'ala. Undang-undang ni mari daripada Allah Ta'ala ke atas Rasulnya. Siapa Rasul? Laki-laki yang diwahyukan kepadanya dan diperintahkan menyampaikan kepada umat. Dia panggil Rasul. Adapun laki-laki yang diwahyukan kepadanya tapi tak diperintahkan menyampaikan kepada umat, maka dia panggil Nabi. Bila kita adu di antara Nabi dan Rasul, dia panggil umum, khusus, mutlak. Tiap-tiap Rasul mesti Nabi. Tapi tidak tiap-tiap Nabi itu Rasul, tidak. Nah, sebab apa kata tiap-tiap Nabi itu? Tiap-tiap Rasul itu Nabi. Kerana nak jadi Nabi, pertama sekali mesti terima wahyu daripada Allah. Ketika terima wahyu daripada Allah Ta'ala, dipanggil dia Nabi. Bila diperintahkan menyampaikan kepada umat, naik sepakat lagi jadi Rasul. Kalau gitu, manusia nak jadi Rasul, ke mana pun kena mari ke Nabi dulu. Lihat tak? Tengok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringkat awal, Nabi Muhammad sebagai Nabi, bukan Rasul lagi. Peringkat awal, mana? Turun ayat yang pertama, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Ayat 1 sampai ayat 5. Apa ni perlantikan Muhammad sebagai Rasul, sebagai Nabi? Tak Rasul lagi. Sebab apa? Sebab tak diperintahkan menyampaikan kepada umat waktu tu. Dah tak? Iqra' baca lima ya Muhammad. Iqra' ya Muhammad asal. Jibril mai peluk Nabi, ya Muhammad Iqra'. Nabi kata, lastu biqari'in. Aku tak pandai baca. Lalu Jibril peluk kali yang kedua, Iqra' ya Muhammad. Baca lima ya Muhammad. Kata Nabi, lastu biqari'in. Aku tak pandai baca. Lalu dipeluk kali yang ketiga. Perintah suruh Nabi kita baca. Nabi tetap jawab yang sama. Lastu biqari'in. Aku tak pandai baca. Sehingga pelukan yang ketiga, kata Nabi, berasa nak cabut nyawa. Kuatnya pelukan Jibril AS. Lepas daripada itu, barulah diajak, Iqra' ya Muhammad, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, sampai kepada ayat 5. Iqra' bacalah lima ya Muhammad, bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama engkau, yang maha pencipta. Khalaqal insana min 'alaq. Allah telah menjadikan manusia daripada segumpal darah. Ni apa-apa ni? Perlantikan Muhammad sebagai Nabi Rasul tak lagi. Nah, Rasul tak lagi. Selepas daripada tu. Nah, selepas daripada tu, balas tu ayat. Ya ayyuhal mudassir kun fa'anzir warabbaka fakabir waziyabaka fatuhir. Nah, ni apa ayat latih lagi ni? Nak Rasul. Ya ayyuhal mudassir, hey manusia muslim, kum. Bangun oleh kamu fa'amzik, maka beri peringatan oleh mengatakan manusia. Apa itu? Warabbaka fakabir, wasiabaka fakabir. Perbesarkan oleh kamu akan Tuhan kamu dan bersihkan pakaian kamu. Apa ni? Ayat ni perlantikan Muhammad sebagai Rasul. Kalau gitu Rasul, nak jadi Rasul, pokok mana pun kena mengikut Nabi dulu.
Kerana ta'rif bagi Nabi apa? Tiap-tiap manusia yang timur wahyu daripada Allah. Maka panggil Nabi. Bila diperintahkan menyampai wahyu kepada umat, malah naik jadi rasul. Kalau gitu tiap-tiap rasul mesti Nabi. Tapi tidak tiap-tiap Nabi itu rasul. Tidak. Khidir AS kata setengahnya Nabi. Walaupun khilaf, ada ulama kata itu wali Allah. Ada juga ulama kata wali Allah. Khidir AS. Tapi apa kebanyakan lama sebut? Nabi. Bukan rasul. Nabi. Jadi nak sebut kata agama ni kena kepada undang-undang hak mari daripada Allah. Bagaimana cara mari undang-undang tadi? Dengan apa? Al-Quran. Asal mula, ya kan? Halo, mari aku turunnya Quran daripada langit sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana cara Quran? Kita kadang-kadang baca Quran, kita tak tahu asal sila mari lagu mana Quran. Berasa nak tahu juga kan? Lagu mana Quran? Baik, ulama sebut Al-Quran ni bila mana Allah Taala buka hijab. Buka hijab beri dengar kepada Jibril alaihissalam sifat kalam Allah yang tak berhuruf dan tak bersuara. Yang kita mengaji sekali lagi di antara sifat ma'ani Allah Taala, Allah Taala bersifat dengan kalam. Berkata-kata. Bila sebut kata sifat ma'ani, yang sifat yang betul-betul ada di zat Allah. Ada sifat tangan mana? Ada sifat tangan sekiranya Allah telah buka hijab, manusia boleh mendengar. Seperti mana Musa AS mendengar kalam Allah. Seperti mana Nabi kita Muhammad SAW mendengar kalam Allah di waktu mana Isra' wal Mi'raj. Dan seperti mana Jibril AS mendengar kalam Allah di waktu mana? Ketika Allah telah buka hijab, Jibril dengar kalam Allah. Bagaimana keadaan kalam Allah? Kita mengaji kalam Allah. Kalam Allah Ta'ala laisa bihafin wala sautin. Sifat kalam Allah, dia tak berhuruf dan tak bersuara. Bila dibuka hijab, bagaimana dengar? Fatusluh, wallahu a'lam. Bagaimana Jibril dengar? Wallahu a'lam. Kadang-kadang bila Allah berbeza, kita nak fikir tak boleh. Alam berbeza, kadang-kadang kita nak bunuh. Ilmu kita tilik pada suasana alam mulki, alam dunia ni, tapi kita nak ukur dengan alam yang lain, tak boleh. Dia tak sama. Kadang-kadang bahasa tak faham, lagu mana dia boleh dengar sifat kalam Allah, sedangkan sifat kalam Allah kalau tak berhuruf dan tak bersuara. Suruh kepada Allah, wallahu a'lam. Cuma kita mesti membenar. Itu ya. Nah. Sebab apa? Sebab bila suasana alam berbeza, benda pun tak sama. Bahkan kadang-kadang alam yang sama je. Alam dunia tu tak alam dunia, alam yang sama. Tapi bila masa tak sama, benda tak sama. Alam dunia, kita buat ukuran sama-sama alam dunia. Di zaman hang tua dulu sebagai contoh. Kalau hang tua kata sekali lagi, amu nak pakar, satu telefon tak ada wayar, percaya tak zaman tu? Hang jabat kata, buah ke buah. Dah. Hang jabat tak percaya juga, buah ke buah. Mana ada, mungkin zaman telefon pun tak ada zaman. Mungkin. Kalau ada pun mungkin, apa sih? Ada wayar, pakai wayar. Tapi zaman sekarang, biasa budak umur 2 tahun pandangan telefon tak ada wayar. Apa tu? Masa berlainnya, benda yang tak masuk alam dunia sama-sama alam dunia. Tapi bila zaman itu berbeza, kelakar manusia berbeza. Di zaman itu nenek kita pergi Mekah mula. Nah, naik kapal laut, 2-3 bulan berbalik. Zaman sekarang, belah-belah je, semua sama. Apa tu? Zaman alam yang sama, sama-sama alam dunia. Bila masa tak sama, benda tak sama. Ada satu makcik. Nak buat cerita, maknanya benda ni berupa. Bila zaman tu berupa, dia zaman perubahan ni, dia dare dengan orang lama. Maka dia kata dia pening sikit orang lama. Di zaman mana? Di zaman mula-mula masuk telefon rumah. Zaman dulu tak ada telefon. Ada telegram, tarik, tetek-tetek tu. Kata? Zaman itu telegram ya, tak ada telefon. Bila mari zaman telefon, ada satu makcik tu, dia tak biasa masuk telefon rumah. Makcik tu pergi mahanak dia. Kebetulan di waktu telefon tu bunyi, anak dia tak ada. Sudah makcik nak lagu mana? Kering,
kerang telefon. Nah, anak ke anak dia tak ada. Telefon dia bunyi, makcik nak kata mana lah sekadar lah. Tuan tak ada. Ya. Dia rendah ke telefon tu, tuan tak ada. Ya. Apa sebab tu? Tak pandang. Zamir dia tak ada zamir tu. Zamir dia kecil mula tak ada zamir. Jadi bila bila alam yang sama, alam dunia sama-sama alam dunia, tiba-tiba masa tu berbeza, kelakuan tak sama, apatah lagi zamir dunia dengan zalat, alam dunia dengan alam yang lain. Alam mulki. Itu alam dunia, alam mulki. Alam malaku. Alam akhirat. Dia bagai tak sama lah. Sebab itulah bila mana Allah telah sifatkan bagaimana suasana akhirat, bagaimana suasana syurga, dia sifatkan benda tadi semua mengikut masa. Mahliga bagi ahli syurga ni keluar segera 1,000 tahun perjalanan ikut masa. Kita ukuran kita guna apa? Kilometer, kan? Batu, hasta, dekat. Tapi alam yang lain ikut masa. Dia ukur guna masa. Apa tu? Barat tu besar. Mahliga satu ahli syurga, mahliga dia 1,000 tahun perjalanan. Sorge baru tu. Nak raya kata luah ni ala yang nyalah. Sebab itulah bila kita tengok bagaimana Jibril AS mendengar kalamullah yang tak berhulu dan tak berasal, wallahu a'lam. Nak fikir akan kita tak ada. Jadi bila mana dibuka hijab, Jibril AS mendengar kalamullah yang tak berhulu dan tak berasal, kemudiannya Allah Ta'ala jadikan huruf dan lafaz pada lemahku. Allah telah jadikan huruf dan lafaz pada lu mahfuz. Lalu Jibril AS ditengok pada lu mahfuz. Ternyata tercatat huruf pada lu mahfuz. Sebagai contoh, aqimus solah. Tengok perkataan aqimus solah, maka Jibril faham. Ini perintah Allah. Maksud makhluk itu semaya. Aqimus solah dirikan oleh kamu akan sembahyang. Itu makna pada ayat aqimus solah. Maka makna itu. Makna ayat aqimus solah tu dia mempakat dengan apa yang didengar oleh Jibril ketika mendengar kalam kalam Allah. Maknanya makna Quran tu, makna Quran tu makna ni bagi tak ada huruf, tak ada suara makna ni. Hak berhuruf tu huruf lah, hak bersuara tu lapah. Tapi makna dia mana? Aqimus solah sebagai jawab. Apa makna? Dirikan oleh kamu akan sembahyang perintah sesembahyang. Makna tu dia mempakat dengan apa yang dengar oleh Jibril ketika dibuka hijab mendengar kalam Allah. Mempakat. Oh, patut. Patut kalam Allah tak baru dengan tak. Betul dah. Tiap-tiap korang. Kanan? Maka bila dicatat pada lemahfuh, kemudiannya diambil huruf tadi, diambil tu sikai pada baitul izzah, langit yang pertama. Tak bawa. Langit yang pertama, mana langit kita kita lenguk nampak. Sikai pada baitul izzah. Kemudian Jibril AS waktu turun sedikit demi sedikit kepada Nabi mengikut perintah Allah. Turun sikit demi sikit. Mula-mula ayat turun mana? Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Ayat yang pertama sampai kepada ayat yang kelima. Ha tu jenis benda. Kalau gitu faham pada kita agama-agama ni kena kepada hukum hakikat undang-undang Allah Taala daripada Allah turun kepada Rasul. Apa tu? Bentuk Quran. Ya tak? Tuhan pada Rasul. Sebab dia kata undang-undang yang datang daripada Allah Ta'ala ke atas Rasul dia. Dia beri kepada Rasul untuk apa? Supaya menyampaikan akan dia, akan undang-undang tadi kepada umat manusia yang hatta pokok jin sekali. Aqimus solah, tunaikan Allah. Apa tu? Bentuk Quran. Mari datang Nabi, sampaikan kepada umat. Wala taqrabu zina. Halo? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Apa tu ayat perintah suruh puasa. Wa atimul hajj wal umrata lillah. Sempurnakan oleh kamu akan haji dan umrah lillah kerana Allah. Apa tu ayat perintah suruh haji dan umrah. Apa ni semua hukum mari daripada Quran, jadi mari daripada Allah Taala kepada Rasul supaya menyampaikan kepada umat. Bah kita kecek hukum tu dia panggil agama. Tak ada tu. Duk kecik pasal kau tu. Ha? Ha, ni bukan ni.
Dia masalah bab kalam ni sebuti, dia ada khilaf di kalangan ulama, bergelombang ulama. Di antara sebut kalam Allah tu coding ke baru? Coding ke baru? Kalau baru ni kena pada makhluk. Jadi kebanyakan ulama tipok tak beri kata kalam Quran tu baru tak sih. Jangan sekali-kali kata Quran tu baru jangan. Sebab apa? Sebab bimbang takut tawarun bagi kapu bila kita kata Quran ni benda baru, sila pada kapu, sifat kalam Allah Taala tu baru juga. Maka tak dibenarkan kita kata Quran tu baru melainkan pada majlis ilmu. Jadi pada pandangan al-sunnah, Quran ni qadim. Apa sebab? Nak elak daripada kesamaan daripada kapu, Quran tu kena pada sifat kalam Allah apa? Baru juga. Nak elak situ. Walau bagaimana kalau kita nak kacik dari majlis ilmu, Quran itu lagu mana? Tilik pada lapak, tilik pada huruf, ya baru. Itu maksud itu. Dalam majlis ilmu, tapi jaga, jangan tilik pada huruf. Sebab apa tu? Bimbang orang kapur. Kalau kita kata Quran ini baru, bimbang takut orang kapur itu nampak kalam Allah telah pun baru juga. Maka nak siapa tu, nak lari daripada tu, tak dibenarkan kata Quran itu baru, tak benar. Mereka kata, kodim. Walau bagaimanapun masalah bab kali ni, balas sana. Balas ada antara ulama. Sehingga mana sejarah, tengok sejarah Imam Ibn Ahmad bin Hanbal. Di antara hak-hak jadi terkesan daripada Imam Ahmad bin Hanbal ni, satu kemana itu, zaman itu tekel. Imam Ahmad bin Hanbal suka ke Quran ni baru. Imam Ahmad bin Hanbal pasti kata, sehingga dia kata, cerita sebut. Apa sebab? Dia bukan tak boleh kata, kata Quran ni bukan tak boleh. Tapi bila takut bila kata Quran ni baru, beri kesamaran kepada kamu, sifat kalam Allah tu baru juga. Maka tak saya kata, dia kata kodeng itu. Jadi bila kita sebut, kita kacak, nak hukum pada lapah dan huruf. Ya, pada sebenarnya baru sebut. Sebab apa? Sebab sifat kalam Allah kalau dia tak berhuruf dan tak bersuara. Quran ni huruf dan suara. Kenapa? Pada dia ni ada mula Quran. Start kita buat tu ada, sebelum kita buat, start kita tulis tu ada, Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum tulis Bismillah, tak ada lagi dia tu. Lepas tulis Bismillah, Bosimim, Alih, baru ada. Kalau itu ada ayat tu, ada mula tu, baru tu. Lepas ada huruf pula tu, Bosim, ada huruf pula tu, ada lapah, belapah, Bismillah, ada lapah pula tu. Sehingga kita payah kalau Allah Ta'ala tak berhuruf dan tak bersuara. Alain, canggah huruf ni. Canggah ni. Jok. Bila sebut kata, nak kata kreatif baru, nak di mana? Kalau kata kreatif baru, itulah pada sifat kalam Allah atau kukuh. Kalau kata kreatif baru, itulah di atas huruf dan lapah pada kreatif. Atau betul. Atau betul. Tapi jaga-jaga. Sungguh kata betul, jaga-jaga. Jangan kecek pada kapur. Dalam majlis ilmu dibenarkan. Luar daripada majlis ilmu, jangan kecek. Apa? Sebab tadi, bimbang takut kesamaran akidah kapur. Bila kita kata Quran ni baru, Quran ni baru, kalau gitu juga, sifat kalam kita baru juga. Nah, itu pun nak situ. Nak sepok situ, jangan kata baru. Nak kata kodi. Tapi kalau nak kata semua boleh. Dok maksud ambo Quran ni baru, huruf dia lapang. Waktu itu. Ya, tak boleh? Berarti kita tak sebut. Al-Quran kita tak sebut ni. Dia ada gelombang baru. Dia ilmu suludin ni, di antara tempat berlaku fitnah, sifat kalam. Sifat kalam Allah tepat perbahasa di kalangan ulama sehingga berlaku fitnah di situ. Terutamanya di antara pokok Mu'tazilah dengan Al-Sunnah. Yang terlibat dalam fitnah ni Imam Sa, Imam Ahmad bin Hanbal, dia panggil mazhab Hanbali tu. Kena wabdal. Kalau kita baca kita akidah tengah dia dah cerita dia. Kena wabdal. Sebab apa? Masa tu pemerintah tekel Imam Ahmad bin Hanbal suruh kata Quran ni baru. Tapi Imam Ahmad tak asyik kata. Walaupun dia boleh kata, ya baru sungguh, tapi itulah di atas huru dan suara. Betul. Tapi pasti kata baru. Sebab apa? Bila takut nak jaga akidah lawan tu, cerita dia panjang. Sebab tak buka sebut. Dia ada khilaf itu lah. Masalah. Tunggu-tunggu wahyu daripada Jibril itu tak kuasa pada. Ha ha ha.
Tuhan buat malaikat dua kaki kanan, catat amalan manusia. Tuhan tak tahu mana. Nenek. Setiap perbuatan yang ada ni dua, ada dua malaikat catat. Hari ni baik, hari ni di masjid mengaji dia catat ini. Bapa saya ada buku di akhirat ni. Bapa cari dua malaikat, Tuhan tak tahu mana ada malaikat. Masuk pun nama ni saleranya. Turun wahyu ni melalui Jibril, bapa Tuhan tak kuasa buat Tuhan sendiri. Nah, kalau bab malaikat dua orang ni catat amal kita, menunjuk nak tunjuk sifat keadilan Allah. Allah telah buat malaikat ni turun wahyu, kenapa? Sunnatullah, sunnah Allah. Allah telah buat malaikat, patuhi tugas. Orang ni bagi rezeki. Orang ni Israel mu cabut nyawa. Mana? Israfil mu kalau Jibril hijamu wahyu. Mana sunnah Allah gitu. Bukan Tuhan tak kuasa. Bukan Tuhan tak kuasa. Tapi sunnatullah. Kalau kita kata begini, Tuhan yang memberi rezeki. Apa tak aib tak perlu daripada Tuhan. Geng kita kan. Nah, bangun tidur setokoh biar mati. Oh, di setokoh pun rezeki Tuhan. Tapi dok rezeki ni kadang-kadang mari melalui tangan orang lain. Tuhan tak kuasa bagi rezeki kita. Kuasa kan? Tak apa-apa. We call it sunnatullah. Sunnah Allah. Sunnah ya. Ha gitu deh. Sunnah Allah kata. Tuhan kuasa. Tuhan kuasa buat segala-galanya, Tuhan kuasa. Nah, ha tu dia. Dia bukan tak kuasa, tapi setiap benda dia buat tu ada hikmah dia. Ada hikmah dia. Paling-paling tak ada boleh kena selain daripada makhluk, orang ada lagi makhluk lain ni, malaikat ada. Paling-paling tak ada kan. Buat tu awak nyamuk. Tak semua. Kalau kita kira, tak ada apa tu yang semudah makan-makan lagi tu, nyamuk ketik itu. Tak ada apa tu hewan. Tak setiap benda tu hewan ada hikmat. Paling-paling tak ada mu kenal, walaupun ni nyamuk weh. Nah, gitu. Baik. Jadi katanya undang-undang yang datang daripada Allah Ta'ala ke atas Rasulnya. Apa sebab hari itu? Supaya menyampaikan akan dia kepada umat manusia, jin hatta, jin sekali. Nah, makanya undang-undang yang mari daripada Allah Ta'ala kepada Rasul, Rasul ini menyampaikan kepada manusia dan juga kepada kuat-kuat jin. Sebab itulah jin ini ada jin selera dan jin yang kafir ada sama. Apa itu masalah bagaimana kalau ada jin di akhirat itu, itu diistilah berbagai-bagai kaum. Nah, sah itu dah, berbagai-bagai kaum tentang jin. Bagaimana, adakah dia syurga pun aku, ada cara dia lah. Atau dikatakan agama itu ialah terkenung kepada segala undang-undang yang datang daripada Allah Ta'ala kepada Rasulnya. Kemudian menyampaikan mereka itu Rasul akan segala umat. Dia panggil agama. Baik, kalau gitu mudah pada kita nak faham. Bila sebut kata agama, yang dikenung kepada perbualan. Perbualan tentang undang-undang Allah Ta'ala sebut dia. Ibarat daripada percakapan. Sekumpulan perhimpunan undang-undang yang datang daripada Allah Ta'ala tiapkan agama. Cumanya undang-undang Tuhan itu apa? Lima. Pertama sekali wajib, yang keduanya sunat, yang ketiganya haram, yang keempatnya makruh, yang kelimanya haram. Lima. Kemudiannya ta'aruf dia berbeza. Bila sebut kata warna wajib, apa makna wajib? Ma yusabu alal fa'ri wa ya'qabu ala ta'kid. Bagian yang diberi pala di atas buat dan dijani seksa di atas meninggal, dia panggil kata wajib. Ada pun benda sunat, ma yusabu alal fa'li wa la yu'aqabu ala ta'kid. Bagian yang diberi pala di atas buat dan tak dijani seksa di atas meninggal. Hak wajib dijani seksa. Hak sunat tak dijani seksa. Ada pembenaran buat diseksa tinggal diberi pahala. Ma yusabu ala tarkik wa ya'qabu ala al-fa'li. Ma yusabu ala tarkik bagi yang diberi pahala di atas meninggal. Wa ya'qabu ala al-fa'li dan diseksa di atas buat. Dia panggil ta'rif bagi benda yang wajib. Kalau gitu lima orang Tuhan ni duk main dengan kita tiap-tiap hari ni celak mata, siapa aku pejam mata. Kita tak lepas daripada sah-sah mana-mana rukun yang lima. Cuma undang-undang Allah Ta'ala yang lima ni ada kalanya panggil rukun syarat. Dan ada kalanya panggil rukun taklifi. Benda sama je.
bila tilik semata-mata mari daripada Allah Ta'ala, tak sakut. Bila tak tilik sakut pada makhluk, lima hukum panggil kuasa. Bila tilik hukum hak mari daripada Allah Ta'ala, hak lima ni sakut di makhluk, sakut di mukallaf, maka hukum lima panggil taklif. Apa orang tu? Lima hukum lah. Hak mari daripada Allah Ta'ala, lima hukum ni tak ada lain dah hak lima ni. Pak masalah bab mustahil itu bukan waktu hukum akal kita. Mustahil itu hukum hadap kita. Apa orang tu? Bila kita tanya mana biasa di antara hukum adab dan hukum syarak? Hukum adab ada mustahil. Apa? Hukum syarak tak ada mustahil. Hukum Allah Ta'ala lima tu. Cuma lima hukum Allah Ta'ala ni bila tilik semata-mata daripada Allah. Tak tilik satu di makhluk, tak tilik satu pada mukallaf, maka lima pun ni panggil hukum syarak. Hukum maknanya keputusan, syarak maknanya undang-undang daripada Allah. Kalau gabung di antara dua, hukum syarak maknanya keputusan yang undang-undang hak mari daripada Allah. Berapa? Lima. Wajib, sunat, sebagainya. Tapi bila tilik hukum lima ni satu di makhluk, satu pada manusia yang mukallaf, maka hukum lima ni panggil hukum taklifi. Taklif dia balik. Hukum taklif. Apa makna taklif? Ma fihi kulfatun. Barang yang ada padanya keberatan. Lima hukum Tuhan ni, asal mak bila panggil taklif, maknanya asal ni, hukum tadi ada keberatan. Berat ke mana? Tengok benda wajib. Benda wajib dia panggil benda, manusia, benda wajib. Apa makna benda wajib? Benda yang dituntut buat akan sebagai tuntut yang putus. Malah rajin kena buat. Mu semayal, benda wajib. Malah rajin mu kena buat. Ha, maknanya hukum wajib ada keberatan ke kita. Nampak tak tu? Ada tuntutan, ada keberatan. Benda haram mu kena tinggal. Mu berakhir setengah mana pun mecah ini. Bila saya kata haram, ke mana pun kena tinggal. Ada keberatan ke kita. Apa tu? Oh, benda ni bahaya. Oh, orang buang jenis hangi berdekir sebagai contoh. Pak kena reti nak boleh pun ke bula. Sedap tak boleh dah. Haa, tu hangi kita. Kenapa? Kita jangan muda ni hangi mana? Hangi disco sebagai contoh. Zaman muda mula sebagai contoh masuk disco ke? Baju kaji kaji tekuk macam endah gitu. Haa, tak boleh. Kasut kena. Tapi bila main ngaji, oh, tak boleh harap. Tahu dah sampai gitu. Tapi dia tak buka hidayah. Main ngaji buka, oh harap. Hari-hari apa bunyi di situ, berasa dengar lagi nak pergi. Tapi duduk tengah situ. Apa tu? Sebab takut pada Allah Ta'ala. Kalau gitu, hukum Tuhan ada keberatan atas kita. Kita ada buruk tu apa? Sebab apa buruk tu? Buat sebab kita berakhir. Tapi tak pergi apa? Sebab hukum di ahli kita. Kalau gitu, hukum tu ada keberatan atas kita. Sebab dia panggil hukum taklifi, maknanya mafi kulfatun bagai ada padanya keberatan. Bila? Selepas daripada kita tilik hukum yang lima, dia sakut di mak, sakut pada mukallaf. Maka mukallaf tu jadi berat dengan hukum taklif. Benda wajib kena buat, benda rasa kena buat. Benda haram pun nak tinggal, buah hibur nak tinggal. Berat macam mana? Tak tak? Tapi bila tilik semata-mata lima hukum tak sakut pada mukallaf, hukum ni panggil hukum syarak. Kalau gitu di antara hukum syarak dengan hukum taklifi, benda yang sama. Cuma beza pada tilik ke. Apa dah tahu? Baik. Kemudian kata dia, iaitulah dinamakan agama Islam. Ha, tu, tuturan dan cakapan daripada sekumpulan perhimpunan undang-undang ataupun dia kata, dikatakan agama itu ialah terkena kepada segala undang-undang yang datang daripada Allah Ta'ala. Hak tu tu dinamakan agama Islam. Tu panggil agama Islam. Ha, nah. Dan orang-orang yang mengikut undang-undang itu dinamakan Muslim. Ha, tu Muslim weh, rupa-rupanya. Ada, kau tahu makna Muslim. Apa? Manusia yang ikut undang-undang tu yang panggil Muslim. Ha. Sebab itulah bila kita pergi luar, kita bergaul dengan orang bukan Islam, dia sebut kita ni Muslim. Antar Muslim. Ha. Nah, dia guna perkataan Islam. Bukan atak Muslim, dia kata gitu. Anak Muslim. Kita pergi luar sebagai contoh jumpa dengan orang Kristian, kita sayang orang Buddha. Nah, kita guna perkataan Muslim. Ha, saya Muslim. Ha, dia faham? Mana kita ni tu undang-undang agama Islam. Baik, kemudian kata dia ni. Ya.
Orang-orang yang mengikut undang-undang itu dinamakan Muslim. Apa? Yakni orang yang beragama Islam. Bila gitu, maka nyata daripada ta'rif itu bahawa yang disebutkan agama itu ialah kena kepada undang-undang Allah Allah Ta'ala yang dihantarkan akan dia, akan undang-undang tadi, hantar melalui Rasul-Rasulnya. Baik. Apa itu bayar daripada yang bersangkutan dengan akidah? Ada benda-benda bersangkutan dengan akidah, benda wajib. Wajib sifat 26 mengaji. Akidah ada. Sifat-sifat Allah Ta'ala mewajib, adalah wajib fardu'ain, adalah fardu kifayah. Fardu tu mana wajib? Wajib fardu'ain. Jadi hukum Qutiyah tadi, dia mari sakut datang. Bak undang-undang pula. Mana? Bak akidah. Mutah mengaji tu wajib, tak mengaji tu haram, dosa. Dosa tu haram, salah tu. So, dan bak ibadah. Semaya wajib, berjudi haram, ajalah tu. Apa? Semaya wajib, tak puasa haram, ajalah tu. Undang-undang Allah Ta'ala mari sakut pada bak ibadah. Lima hukum Qutiyah tadi, duk berkisar pada bak ibadah pula. Ada kalanya hukum lima hukum Allah Ta'ala, dia kisar di akidah, dia kisar di ibadah. Dan muamalah bak jual beli. Bila kita buat kerja ada riba, haram. Kita nego, ambil keuntungnya 20%, itu sunat. Mana hukum Tuhan ni, dia sakut bak muamalah, bak jual beli, bak bawah memawah, bak gadah menggadah. Dia panggil bak muamalah, pergaulan kita bermasyarakat, dia panggil muamalah. Dan sebagainya, mana bak nikah kali. Bak nusyus, bak derakok, perempuan utina. Tolok ketika hari, hukumnya haram tapi jatuh. Itu dia. Jimak isteri sebelum daripada mandi, haram hukumnya. Ada tempat sunat-sunat berjimak, hati nak dengar. Tak ada. Maknanya hukum Tuhan yang lima ni, dia mari sakut pada bak nikah kahwin. Nikah kahwin. Sunat kita meminit. Sunat. Sunat kita berkahwin bila kita layak. Ada malam-malam tertentu sunat berjimak. Ada malam-malam. Ada jimak yang haram. Bini kita dah, tapi jimat tu haram. Mana ketika api merah? Bukan ketika, walaupun api tak merah sekali pun ada haram. Api jadah, tapi haram juga. Mana? Dia kering, dia haid, tapi tak mandi lagi. Haram jimat tu. Gitu sama, tak tahu apa semua. Tak kata? Itu je. Perempuan ni bila dia mari haid. Bila mari haid, tiap-tiap benda yang haram dengan sebab tak ada wudu, tak ada sembahyang, tiap-tiap benda yang haram dengan sebab dia berjunub, maka benda itu tetap haram ketika dia mari haid. Bahkan atas lagi, mana haram puasa. Kita berjunub, tak mana junub, boleh puasa ke tak? Ya boleh. Tapi makruh masuk puasa daripada berjunub tak mandi makruh. Semalam berjima, lepas tu tidur. Tak sedar dah lepas subuh dah. Bulan puasa, maknanya kita masuk kepada puasa dalam keadaan kita ni berhadas. Kata, masuk dalam puasa dah tu, apa? Sebab lepas daripada subuh dah. Permulaan bagi puasa di mana? Waktu subuh. Jadi semalam berjima, tak sedar. Bila gebet, tak sedar. Sedar-sedar dah lepas ada subuh dah. Mana kita masuk kepada puasa, dalam keadaan kita berjima. Mana punya makruh, puasa kita tu terus boleh. Tak patah. Tapi kalau perempuan yang mari haid, 10 minit lagi nak berkata puasa, mari haid. Batal tu puasa dia. Maknanya hadah haid ni lebih besar daripada hadah janabah. Apa ada? Ada. Baik, bila perempuan tu dia suci daripada haid, kering haid tau. Tapi bila mandi lagi, dia tak mandi lagi. Ada benda yang haram dulu jadi halal dua kali. Mana pertama sekali berpuasa, yang keduanya tolak. Adapun selain daripada tu tetap haram lagi. Mana nak jimak dua waktu tu haram. Walaupun dia kering dah haid, tapi dengan sebab dia tak mandi haram. Api jadah tapi hari lagi jimut. Apa? Tak mandi. Kena ingat tu ayah macam mana ni? Dia buat main gurah lah. Gitu awal. Gitu. Kita tak tahu. Tengah-tengah ngaji tu. Ada. Itu dia.
kita ramu. Kau bila kering, tak apa lah. Kau tak mandi pun. Eh, tak boleh. Tak boleh, kena mandi dulu. Melainkan yang dibenarkan mana? Berpuasa dan tolak. Adapun kita tolak isteri di waktu dia haid, tolak tu jatuh tapi haram. Bapa haram tu sebab memanjakan haidah. Haidah dia panjang. Sebab itulah sunat kita tolak di waktu dia suci. Haidah pendek sikit. Baik. Jadi masalah bab hukum haram, sunat wajib ni dia berpisah pada bab nikah kahwin. Jadi bila kita kecek benda-benda benda-benda tadi, maka di waktu itulah dia pada kita ni beragama, kecek pada bab agama. Baik. Kemudian kata dia, bermula undang-undang Allah Ta'ala lima kali, iaitu wajib sunnah. Ya, saya kena baca sunnah. Kita baca sunnah. Kita mengaji bila tamar butuh. Butuh, titik dua atas panggil tamar butuh. Tidak? Bila kita wakaf bunyi apa? Bunyi ta ke bunyi ha? Kita mengaji. Dia bunyi ha, tidak? Sunnah. Ha, macam itu. Tapi tak apalah nak baca sunat-sunat pun tak apa sebab masyhur ke sunat. Gimana sunat? Malaysia sunat, Thailand sunat, India pun sunat. Cumanya kalau pergi di tanah Arab, Arab tak faham. Oh, ni sunat ni tak faham. Al-Hazi sunnah, dia faham. Kita guna berkata sunnah, dia faham. Kalau kita guna berkata sunat, dia buka, dia tak faham. Sunat apa sunat? Tukang ajawi. Tempat kita sunat, di Thailand sunat. Di Indo sunnah, mungkin Brunei dan Singapura pun sunnah, Asia sunnah. Tapi sebenarnya sunnah, tak apalah mana-mana pun tak apalah, ini paham. Baik, iaitu lima perkara, tadi pertama sekali wajib, yang keduanya sunnah ataupun sunnah, yang ketiga haram, yang keempat makruh dan yang kelimanya harus. Bila begitu kata dia, maka tiap-tiap daripada apa kerja manusia itu, tidak keluar daripada salah satu daripada lima undang-undang yang tersebut. Ha, ni. Ni kita maknanya kita hari-hari ini tak cucuk daripada undang-undang Allah. Celik mata pagi sampai pejam mata. Nah, tak cucuk daripada undang-undang Allah Ta'ala. Ada kalanya kita duduk pada benda wajib, mana ketika mari semayang. Ada kalanya kita duduk pada benda sunnah, mana ketika jalan mari berjemaah. Ada kalanya kita duduk dekat haram, mana kita tinggal semayang. Ada kalanya buat benda makruh. Dan paling banyak sekali mana? Benda harus. Mana bangun, di jalan, makan, kecek, benda makruh. Apa benda makruh? Benda harus. Makan harus, bukan wajib. Asal hukum. Berjalan harus, bukan wajib. Asal hukum. Tapi kata harus tu selama mana tak jadi tangga bagi pak hukum yang dulu. Mana pak hukum yang dulu? Wajib, sunat, haram, makruh. Kata benda harus ni harus. Selama mana tak jadi tangga bagi pak hukumnya dulu. Mana berjalan asal berjalan tu harus asalnya. Tapi kalau jadi tangga bagi benda haram, jadi haram jalan. Betul? Asal jalan ni harus nak jalan tak apa. Pasti jalan pun tak apa. Harus jalan ni. Tiba-tiba harus jalan apa? Jalan tu nak cuci wayang apa? Haram jalan. Bapa tu, sekarang ni benda haram pergi jadi tangga bagi benda haram. Maka benda haram jadi haram. Jalan bapa tu, nak pergi tika datu, jalan tu haram. Jalan bapa tu, nak nutup ilmu fardai, jalan tu jadi wajib. Jalan bapa tu, nak jemaah di masjid, maksud nak. Kata fardu kifayah. Maknanya benda haram ni, kata haram selama mana tak jadi tangga bagi pak hukum yang dulu. Bahaya tu. Great. Pemakai juga. Lagu tu. Makan apa tu? Nak gagah tubuh, nak lingopok. Makan jadi haram. Dah tak? Makan apa tu? Sebab nak kuat amal ibadat. Ha? Sunat. Kalau amal ibadat sunat, sunat. Kalau amal ibadat wajib, wajib. Maknanya benda harus. Tadi kata harus selama mana tak jadi tanda bagi pak hukum yang dulu. Jalan mana tu? Boleh rokok. Jalan makruh. Tak kata? Bagi mereka kata makruh. Dia kata haram, hajarlah jadi haram. Gitu. Baik. Yang dinamakan dia dengan hukum syarak atau hukum taklif. Ya, lima undang-undang.
lima undang-undang tadi, wajib, sunat, haram, makruh, naharu tu dinamakan akan dia akan lima perkara tadi dengan hukum syarak orang panggil atau hukum taklifi. Dia atau nur atau pakai pilih sama mana-mana. Itu kita ngaji bahasa. Kan? Bila dia atau kita panggil dia sambung. Ada kalanya sambung dengan perguna dan, ada kalanya atau, ada kalanya serta, itu penyambung itu sendiri kata, penyambung dia lah. Kita mengaji ilmu nahwu sekali lagi, bila sambung dengan atau, pilih semana-mana tak apa. Daraba Zaidan au Amran, pukul Idrib Zaidan au Amran, pukul olehmu Zaid atau Umar, pukul semana-mana tak apa, pilih. Nah, pilih, bila guna perkataan atau, pilih, boleh pilih semana-mana. Dia cari-cari lagi kaedah dia. Jadi sini ni, hukum yang lima tu boleh panggil hukum syarak dan boleh panggil hukum taklifi. Pilih sama mana-mana. Tak apa lah. Itu mana kata atau. Yang lagi akan datang menyebut akan dia di dalam huraian hukum syarak insyaAllah ta'ala. Kemudian kata dia, maka nyata pula daripada huraian ini. Huraian mana? Huraian di atas tadi tu. Nyata apa? Bahawa pengenalan agama itu ramainya orang-orang yang tidak mengenal agama. Ha, bila kita faham huraian bagi agama, rupa-rupanya ramai sekali manusia ini tak faham agama rupa-rupanya. Apa tu? Hanya pandai menyebut dan menulis juga. Pandai sebut pada tulis. Tapi dia tak faham agama itu. Eh. Siapa kata ni? Pengarah kita kata. Bila di zaman dia lagi ni? Nak rakyat kata ke masyarakat kita hari ni, dengan zaman itu ramah sekali manusia ni, pandai sebut, pandai tulis. Tapi pengertian bagi agama tak tahu tu. Dia kata ni, dengan kita kata. Apa dia? Lagu mana dalil kata ramah, tak payah agama, pandai sebut, pandai tulis saja. Dengan dalilnya, ramai orang yang tidak menurut undang-undang agama yang tersebut. Ramah, tak tahu agama ni. Benda wajib kadang-kadang dia tak buat. Benda haram dia gomong. Haa tu. Tak faham agama mana. Nah, benda wajib kena buat lah. Benda haram kena tinggal. Ha, maka setengahnya misal lagi. Maka setengahnya sembahyang saja. Puasanya tidak. Haa tu dia. Nah, dan setengahnya sembahyang puasa menunaikan haji. Tidak mengeluar pula zakat. Saya ke zakat pula. Tak faham lagi ni. Dia tak faham lagi ni. Tuan semaya dah. Dia puasa dah. Haji 14 kali dah. Tapi zakat. Oh. Kupi pahit zakat dia. Apa ni? Tak faham agama. Orang ni lagu ni. Dan bermacam-macam lah berlaku. Ada kalanya membuat yang sunat-sunat juga. Tidak yang wajib. Dia makan. Benda-benda sunat bergaduh. Benda wajib lagi. Bunyi majlis ilmu perang. Sedangkan majlis ilmu fardu ain itu wajib. Betul. Bab benda-benda sunat berada guna dia, benda wajib tinggal. Dia kaedah tak boleh. Kita tak boleh tinggal benda-benda wajib kerana benda sunat tak boleh. Tak boleh tinggal ke mana-mana. Dia kena sempurna ke benda wajib, belah takut ke benda sunat. Dia benda amalan sunat sebenarnya. Dia nak menapun benda wajib dia. Kalau tak ada benda wajib, nak kata mana? Ambo tak semaya tak apa lah muka rumah nak yatim kamu asal je mada lah dulu cuba kita fikir ambo tak boleh ada sedekah pada nak yatim 10 ribu sebulan ambo tak semaya tak apa masa sedekah dah mada lah tak mada apa sedekah sunat yang semaya tak wajib maknanya jangan sekali-kali kita tinggal benda wajib kerana buat benda sunat tu salah. Abang tidak kata sini ni. Ada tak? Ada kalanya membuat yang sunat-sunat juga, tidak yang wajib. Dia mari sembahyang jemaah. Nah, jemaah lah. Macam mana tu? Patut sunat rawatib. Lepas sunat rawatib, dia pelik. Orang nak mengajar, dia pelik. Patut yang mari sunat-sunat pula. Capa-capa dengan fardu. Sunat-sunat rawatib lah. Macam mana dah tu? Tapi yang wajib lagi, dia tinggal. Rugi kau. Kalau kita padah dah tak apa. Kita sendiri pun terlepas lagi pada sebagai contoh. Pak nak bini kita. Pak ni kata kalau kita nak kita akhirat sekali lagi. Kalau tak ada pengampunan daripada Allah Ta'ala, kita cukup bahaya. Bapa kita sebab atas dunia ni banyak perkara. Benda-benda hak Tuhan semua kita tak kuat. Banyak perkara. Benda paling nyata sekali manusia tinggalan ni majlis ilmu. Ramah manusia boleh semaya. Tapi ramah mana boleh mengaji. Dalil mana? Mari semaya ramah. Berapa orang boleh mengaji? Ramah kat kulit.
Bapa nu kitab besar rumah dia. Berbagai-bagai bahasa ada kitab besar. Mana Cina, Arab, India, apa-apa lagu. No, no, that's true. Dah dah. Itu kitab besar dia. Pak lepas kedok dia ni, dia lepas bab semaya ke lepas dah bab mengaji tak lepas lagi. Akhirat bahaya. Bila dia tak mengaji ilmu tak ada, bila tak ada ilmu bagaimana dia nak mendidik keluarga dia? Bagaimana mendidik keluarga dia? Sedekah isteri dan anak-anak satu amanah daripada Allah. Lalu semua benda dia akan disoal. Bila benda milik Allah ada pada kita, ingat itu satu amanah. Isteri kita milik Allah Ta'ala tu. Bukan milik kita. Alkit milik kita tu, kita boleh jual dah ya. Tak? Tak boleh jual bini kita. Walaupun kita beli. Asal mas kawai kita beli tu. Beli apa? Beli botol. Kenal botol tu tak? Tak kenal botol ni. Kalau kita mengaji kita arak lah. Atak mas kawai sebenarnya satu seumpama satu bak jual beli. Beli apa? Beli botol. Apa? Beli kemaluan dia. Tak semati eh. Belah kat dia kalau nikah boleh guna mana dia? Tak boleh. Lepas ada kita beli tebak kita nikah tu beli, kita boleh guna. Tapi bila guna sip tu nak jual dia boleh ke tak? Tak boleh. Nak jual bini kita? Tak boleh. Apa sebab? Itu milik Allah. Bila barang milik Allah ada pada kita, kena ingat wahai manusia, itu satu amanah daripada Allah. Anak milik Allah ada pada kita, anak amanah daripada Allah. Maka akhirat sekali lagi akan ditanya. Kalau kita sendiri tak mengaji, bagaimana kita nak didik rumah tangga mereka? Sedekah itu satu amanah. Walaupun kita semaya belajar. Bak semaya bak dia awal dia pada Tok Sio. Awal dia pada Tok Bila. Tapi dia tak mengaji. Tak lepas lagi. Dia lepas masalah bak semaya, bak mengaji tak lepas lagi. Bak ilmu semaya, nafsah semaya. Ini dia ada syarat, ada syarat asyarat dan masyarakat dia. Ada batal, ada sah. Nak ilmu dan kemana? Kalau ni kata dia kalau tak ada pengampunan daripada Allah, akhirat sekali lagi bahaya. Bahaya berjaga-jaga ni. Nabi tekan lah manusia sehingga utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntulah ilmu akan ilmu daripada buaya sampai pada lelaki lahat. Bukan tuntut ilmu akan ilmu 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun. Nabi tak sebut lagu tu. Bak menuntut ilmu. Nabi sebut lagu mana? Tuntulah ilmu akan ilmu daripada buaya sampai pada lelahak. Mula daripada kecil sampai sudah mati. Apa tu? Sebab ilmu ni satu benda. Ibarat kata seperti lampu suluh. Kita nak jalan. Kita duduk atas dunia, kita dalam perjalanan ni. Betul? Kita dalam perjalanan kepada alam akhirat. Sebelum sampai alam akhirat, kita mengenai alam barzah dulu. Asal mari di alam mana? Alam arwah. Pindah pada alam rahim, alam kanungnya. Turut pada alam dunia sekarang ni. Pandang lagi pada alam-alam barzah, pergi pada alam akhirat. Kita dalam perjalanan. Bila dalam perjalanan, perlu kepada pedoman. Mana ilmu tu? Bila kita bermasyarakat, kita berumah tangga, kena berilmu. Tak kata? Sebab tu wajib berilmu. Tiba-tiba kita buat degil. Tak sama. Siapa rugi? Dia rugi. Akhirat sekali nanya. Nanya dia tu. Baik. Semuanya itu apa tu jadi gitu tu? Setengahnya buat benda-benda sunnah je, benda wajib dia tak buat. Apa sebab tu? Semuanya itu daripada sebab tidak mengenal agama. Itu punca dia tak kenal agama. Ada tak? Kata dia ni. Kalau begitu, kata dia, hendaklah kamu mempelajari akan dia, akan agama tadi dengan bersungguh-sungguh. Sampai di mana? Sehingga dia panggil subwayuh. Sehingga mengenal akan dia, akan agama. Mu kena mengaji sungguh, dikenal agama. Bolehlah kita ni manusia yang beragama. Kemudian kata dan kejadian agama atau terbentuknya agama itu di atas tiga perkara. Mana? Yaitu Islam, iman dan ihsan. Baik, kemudian kata bermula Islam itu mengikut suri. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban annar. Walhamdulillahi rabbil alamin.